like it's either in or out. Nó kentang bener kan? OP aku deh. Ada dia. Damage-nya dah kotak lagi. Eh, itu damage kau jatuh kan? Gila. Cepat. 78,000. 70,800. Easy. Katana. Katana. Tidak. Padahal di mana belok mancing amigar baru pakai katana. Anjing. Mana bisa ni? Oke. Allah. Ini peluang. Udah mati duluan. That's it. Kadang.